Assalamualaikum tuan. Tuan ada mana tuan? Ada kat balai. Tuan kat balai tuan. Saya nak jumpa tuan pasal kes malam tuan. Okey, baik. Baik. Kejap lagi jumpa jumpa dekat pejabat. Baik tuan. Terima kasih tuan. Baik. Tuan. Baik, tuan. Assalamualaikum tuan. Baik tuan. Mengenai kes yang kes langgar lari tu tuan, di Constable Boni ada juga menerima satu report. Report. Berapa nombor report? 703 tuan. Keselamatan dan insurans 703. Okay, ada apa-apa nak beritahu saya ke? Awak dah siap ke? Kita siasatan? Dah siap tuan. Hantar dekat telefon saya eh. Boleh tuan. Pada jam lebih kurang 3 pagi semasa saya pulang daripada tempat kerja, motosikal jenis R15150cc warna kuning telah terlanggar kenderaan berwarna kelabu jenis tidak pasti. Pada keesokan harinya, saya datang ke balai untuk membuat laporan bagi tujuan keselamatan dan insurans ke atas diri saya serta motosikal. Sekian laporan saya. Oni Layang. Yes, okay. Kertas saya. Oh, ini kes saya tu. Kes saya tu yang kenderaan langgar lari tu. Okay. Salinan report pertama. Ya betul. Tempat kejadian pun dah pergi tengok. Yang last tu salinan report daripada Constable Buni, daripada Salina binti Nazmi tuan. Yang terbaru tadi ni. Ya betul tuan. Salina binti Nazmi APM. Ya, APM. Oh, APM, anggota APM. Jadi kronologi apa yang awak boleh beritahu saya ni? Saya rasa kes ni tak ada sangkut paut tu tuan. Sebab jalan cerita dan juga apa yang tuan bagi tahu tu bercanggah. Lagi satu, tempat kejadian pun rasanya bercanggah juga tu tuan. Okey, kiranya ada beza lah kat situ eh. Dan cakap itu kenderaan dia berwarna oranye betul tuan? Betul. Tapi kenderaan dia berwarna kuning. Tengok, anggota-anggota polis MWRP. Status kes dalam siasatan. Lakaran Rajah Kasar, tempat kejadian di mana saya lalu kereta motor tu langgar. Nampak tak? Cantik tau. Gila. Tempat kejadian. Cantik tau dia orang buat, nampak. Oh, ni motor dia. Sebab bercanggah dengan apa yang tuan cakap dan bercanggah dengan laporan polis yang dibuat oleh Salina tuan. Mungkin kita buang kes turun tuan sebab tak ada bukti yang boleh mengaitkan apa yang dicakap oleh tuan tidak sama apa yang dicakap oleh Lina tuan. Itu saja tuan. Oh, kiranya kes ni NFA dan kes siasatan ni. Tak apa. Baik tuan. Terima kasih SM. Baik tuan. Maaf tuan, saya pun masih baru lagi dalam GSPT tuan. Baik. Tapi itu dah yang terbaik. Terima kasih eh. Okey tuan. Tuan Nari ada tuan? Ya betul tuan. Halo, assalamualaikum CCC. Ya, salam. CCC, buat bahan CCC. Saya nak jumpa semua pegawai sekarang dekat bilik. Segera. Baik, tuan. Tak apalah. Kita orang tak salah takkan kita nak tuduh. Ya, benar, tuan. Tapi yang bagus ni, dia datang report juga eh. Ya, betul, tuan. Dah memang tak sangkut, takkan kita nak buat-buat bagi sangkut. Jadi tak adil lah dekat situ, betul tak? Betul, tuan.